Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Ahmad Syauqi bin Hara Anwar, pemegang kad matrik C20A0914 bersama ahli kumpulan saya akan membentangkan tugasan berkumpulan yang kedua iaitu penerokan nilai ilmu. Kumpulan kami telah bersepakat untuk memilih kursus penghayatan etika dan peradaban sebagai topik kajian. Kumpulan kami terdiri dari 2 orang putera dan 3 orang puteri yang berbeza latar belakang. Isi kandungan pembentangan kami terbahagi kepada 6 bahagian iaitu pengenalan kursus, objektif kursus, analisis kajian, pandangan umum, kesimpulan dan minit mesyuarat. Perpaduan antara rakyat Malaysia merupakan satu keistimewaan yang memainkan peranan penting demi mencapai status negara maju menjelang tahun 2025. Kebanyakan negara di dunia mencontohi Malaysia sebagai negara yang berbilang bangsa, agama dan budaya kerana keharmonian dan kemakmuran antara kaum serta budaya menjadi pegangan kepada pandangan positif rakyat antarabangsa terhadap Malaysia. Etika dan peradaban adalah dua konsep umum sejagat yang dipilih untuk dipahami dalam kursus ini. Kedua-dua konsep ini penting untuk memahami dan menghayati dinamika sesebuah masyarakat. Kursus ini juga mampu mempersiapkan pelajar untuk menghayati etika dan peradaban yang wujud dalam masyarakat kepelbagaian etnik di Malaysia untuk memperteguhkan pemikiran kritikal dan analitikal mereka bagi menangani kehidupan yang lebih mencabar. Pengisian kursus ini memfokuskan kepada penghayatan etika dan peradaban dalam acuan negara Malaysia. Kepahaman tentang pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat kepelbagaian dibincangkan bagi meningkatkan penghayatan etika dan peradaban ke arah pemantapan kesepaduan nasional dan bangsa Malaysia. Objektif kajian ini adalah untuk memahami konsep etika dan peradaban dalam konteks penghayatannya mengikut acuan Malaysia, menganalisis sistem, tahap perkembangan, kepajuan sosial dan kebudayaan merentas etnik serta membincangkan isu kontemporari berkaitan ekonomi, politik, sosial, budaya dan alam sekitar daripada perspektif etika dan peradaban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nu'aiman Bama Putra. Nombor matrik C20A1135. Saya akan meneruskan pembentangan umur responden. Responden kami terdiri daripada seramai 81 orang, iaitu 97.5% berumur 19 hingga 25 tahun dan 2.5% seramai 2 orang yang berumur 26 tahun ke atas. Seterusnya, halaman ini pula mengandungi kandungan subjek. Kumpulan kami mendapati bahawa majoriti daripada responden yang mengisi Google Form ini, mereka bersetuju bahawa subjek etika peradaban ini mempunyai objektif pembelajaran yang sangat jelas. Selain itu, mereka juga setuju bahawa kandungan yang terkandung dalam subjek ini juga disusun dan dirancang dengan baik. Hal ini dapat dibuktikan pada graf pada rajah dipaparkan yang mendapati majoriti bersetuju bahawa subjek ini mempunyai objektif pembelajaran yang sangat jelas. Seperti mana yang anda dapat lihat, sumbangan subjek kepada pelajaran, pelajar telah membuktikan bahawa subjek etika peradaban ini dapat menyampaikan manfaat dan ilmu kepada pelajar dengan baik. Pendek kata, 9 daripada 10 pelajar mampu menguasai subjek ini tanpa masalah. Seterusnya, paparan menunjukkan hasil dapatan kajian yang diperoleh daripada soalan-soalan yang diajukan di dalam Google Form. Antaranya ialah, adakah anda bersetuju bahawa adab dalam diri seseorang mampu melahirkan masyarakat yang bertamadun? Yang kedua, adakah penghayatan etika dan peradaban sesuai dijadikan modul pembelajaran pelajar? Yang ketiga, kefahaman anda dalam subjek etika dan peradaban? Yang keempat, sejauh manakah anda bersetuju bahawa sistem organisasi dan institusi sosial yang teratur merupakan pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat yang pelbagai?
Yang kelima, sejauh manakah anda bersetuju bahawa perpaduan dalam masyarakat Malaysia dapat dieratkan dengan wujudnya kepelbagaian budaya bagi setiap kaum? Dan yang terakhir ialah sejauh manakah anda bersetuju bahawa interaksi dan pertembungan peradaban rentas benua yang berlaku di Melaka telah menjadi pemangkin kepada asas kewujudan peradaban majmuk? Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Nama saya ialah Nur Nabilah binti Zainal Abidin dan memegang nombor metrik C20A1267, dan saya akan bentangkan 0.4, iaitu pandangan umum, iaitu apakah perkara yang menjadi isu dalam subjek etika dan peradaban. Okay, pertama sekali, isu ini ialah sikap individu yang mementingkan diri sendiri. Dan kedua ialah hilangnya budaya saling membantu antara satu sama lain. Dan ketiga ialah kurang kesedaran terhadap etika dan peradaban dalam diri anggota masyarakat. Akhir sekali ialah kegagalan dalam melaksanakan etika dan peradaban dalam kehidupan seharian mereka. Nilai subjek etika dan peradaban mewujudkan masyarakat dalam membentuk negara harmoni. Pertama sekali ialah mengelak daripada ketegangan kaum dan agama. Dan kedua ialah pentadbiran dan pembangunan dalam negara boleh berjalan lancar apabila terdapatnya nilai etika dan peradaban ini, kerana boleh membawa rakyat kepada kehidupan bermasyarakat yang saling bertoleransi. Berbagai dasar dan inisiatif telah diperkenalkan untuk memajukan pembangunan fizikal dan juga bukan fizikal. Dan akhir sekali ialah memastikan sistem perustakbir kerajaan yang cekap dan berintegriti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hayatul Syamilah binti Baharudin. Nombor metrik saya C20A0997. Saya akan membentangkan tentang kekuatan dan kelemahan khusus ini. Antara kekuatannya ialah pelajar mampu memahami tradisi dan norma kehidupan dalam setiap lapisan masyarakat. Selain itu, dapat juga melahirkan generasi yang berwawasan dan mempelajari bagaimana masyarakat membantu cara hidup yang lebih sistematik. Kelemahan khusus ini ialah sesetengah pelajar mengambil enteng terhadap kepentingan subjek ini kepada diri masyarakat dan negara. Mereka juga beranggapan bahawa subjek ini merupakan subjek yang tidak penting. Antara cadangan dalam penambahbaikan khusus etika dan peradaban ialah dari sudut pelajar, pelajar perlulah berusaha untuk memahami setiap topik yang diajar oleh pensyarah. Pelajar juga haruslah mencuba untuk membuat rujukan luar seperti di perpustakaan dan juga internet. Dari sudut pihak pensyarah, mereka sepatutnya lebih kreatif dalam menyampaikan ilmu supaya pelajar lebih tertarik dan fokus kepada pembelajaran. Pensyarah juga perlu meningkatkan proses pengajaran dan pembelajaran bagi memberikan kefahaman yang lebih baik. Kerajaan perlulah menjalankan kempen kesedaran kepada setiap lapisan masyarakat. Assalamualaikum, saya Nur Salam Binti Sabah, nombor basik C20A1298. Berdasarkan hasil kajian yang telah kami jalankan, kami dapat menyimpulkan bahawa topik-topik yang dipelajari dalam subjek ini dapat memberikan pelbagai pengetahuan kepada para pelajar dan juga masyarakat. Nilai etika dan peradaban yang terkandung dalam subjek ini harus diamalkan dalam diri setiap anggota masyarakat untuk mewujudkan akhlak mulia dalam diri mereka sendiri. Selain itu, etika menjadi garis panduan untuk menilai kesan baik atau buruk bagi setiap tindakan yang dilakukan sebelum seseorang itu membuat sesuatu keputusan yang terbaik untuk mereka. Seterusnya, pendedahan kepada etika dan kepelbagaian tamadun lain dapat membuka mata dan juga meningkatkan pengetahuan masyarakat tentang nilai etika dan kepercayaan yang berbeza yang dipraktikan oleh kaum atau sesuatu bangsa yang lain. Melalui penghayatan etika dan peradaban juga mampu melahirkan masyarakat yang berkepimpinan integriti dan rakyat yang mampu merealisasikan matlamat negara.
bahagian manual mesyuarat pula, pada 14 Disember kami membuat perbincangan dan pembahagian tugasan serta pemilihan subjek iaitu pilihan subjek kami penghayatan etika dan peradaban. Pada 18 Disember pula, kami membuat perbincangan borang soal selidik yang dibuat melalui Google Form sama ada ianya sesuai ataupun tidak. Manakala pada 28 Disember, kami berbincang dan meminta pandangan setiap ahli kumpulan dan juga melakukan perbincangan yang terakhir untuk tugasan ini. Sekian sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.